kasih mama dan saya tunjukkan hasil sains saya model haiwan ini bernama scorpion. Haiwan ini dipanggil kerana kan badan dia itu mempunyai cahaya itu cahaya panas. Haiwan ini juga hidup di kawasan yang sejuk kerana kan badannya yang panas. Haiwan ini juga mempunyai 6 tanduk dan haiwan ini juga mempunyai 1 mata dan haiwan ini juga terbang, jadinya